tayar, cuci tingkap, kira duit. Kena pastikan keselamatan lalu lintas. Lepas tu, kena pam minyak lagi. Itulah yang saya bagi tahu dekat Sugar City. Pasal cabaran kerja kat stesen minyak. Wah, awak ni macam pakar lah sekarang. Belum pakar lagi. Tapi, satu hari nanti, saya tentu saya akan jadi budak pam minyak yang paling berjaya. Baiklah, saya sokong awak. Terima kasih, Tilda. Sama. Weh, aku tengok Amir nombor tiga tu. Berkepit je kau nak pergi mana-mana. Aku rasa pun kapal ni. Pandai je kau cakap benda bukan-bukan, eh? Kenapa kau nak marah sangat ni? Macamlah mati jatuh awet kau. Mulut kau memang dah lama tak makan kasut, eh? Entahlah, saya pun tak dengar sangat. Kalau macam tu, saya balik dulu ya. Cuba lagi.